Assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada semua pelajar yang cikgu sayang, khususnya pelajar tahun 1. Okey, jom semua pelajar tahun 1 kita siapkan kerja sekolah muka surat 54. Aktiviti 5, lengkapkan bilang menaik 55. Okey, jom. 5, 10, 15. 25. Okey. 20, 25. 30. 35. 40. Okey, 60, 65. 70. 75, 80. Okey, dah siap nombor 1. Kita tengok nombor 2. Okey, nombor 2 lengkapkan bilangan menurun 55. Ha, ini menurun pula. 30, 25, 20, 15, 10. 55, 50, 45, 40, 35, 70, 65, 60, 55, 50. Okey, kita dah berjaya siapkan buku surat 54. Cikgu harap pelajar boleh boleh faham dan boleh siapkan kerja sekolah hari ini. Okey pelajar, selamat belajar. Jumpa lagi. Terima kasih.